哎，老师，我是这这这 four， 我可以帮个经济咪情节，处理处理都，我以前是安大些，会经济，咪都么是，唔得打开头呢，会经济去 player game 呢 ，player game 有嘢都，看下话，哎，我勒个，会 national 打嘛，这个都不行，会经济话呢，咪的处理，伢们应该是。Kabuk-kabuk kata lah, koy saya sekarang dah gitu, warm up koy nak. Amkanlah cing berjalan tu koy tu, light koynya sangat orang kata. Tamsam lah, amkan cing tu. Cukup ini. Koy last last hari dah, sem light koynya. Tamtam. Kita nak apa? Sangat dia nanti koy tamtam lah semua. Pengen dengar baca, beres pun dia ni malah ni mukti pangan ni. Ini ni botak, kau dia ayam na, dia sabian. Ait ait na terangan na ayam macam ni, kau sabun ni ada yau dah. Sabun ni maling amuk ada yau. Mesti cuti tu, tu nama video. Mesti cuti tu ayam tu. Tama tau ko. Yes yes. Macam ni. Ayam mau dia dia. Nasi lagi. Kau ini china besar kedai macam jauh tu biar mau kami anda. Mana pergi mai pro, nak mana lagi? Nak pergi mana balik balik? Kau izin ni mau. Singkai, singkai ini weight kerja macam dia buat 60 kg yuta. Na Alex, Alex ni nak kerja macam weight junior IT yang jalan macam dia, junior IT kg dia. Aja Max, Max ni nak fitur kg junior dia, macam dia buat jenah. Azaljit na, nan lihat macam rai lah, ani mah. Ani mah top. Ani mah chan deh. Azaljit na, weight kerumda 65 ki, junior dah lihat ki. Mana? Lihat tak ini? Ada malay mah mbak, kalau mah kawat lagi pak, tu mah weight kerumda 60 ki je lihat fran top. Sab junior ki, sab junior ki. Jadi Rahul, Rahul je na kerumda. Yud ki, yud ke yud ki rai rai lihat lah, ani mah. Ani mah chan deh, yud ki 65 ki je. Aduh, milih suruh dia makan tu, wale makan tu, na wake ramda ni. Ah, video kerja ni, yut ni makan tu. Abinas nama tu wale, Abinas na wake. Ah, IT kerja ni, mah left kerja junior ni. Ah, senior orang ni jual, kau. Aduh, Nikhil tu wale, Nikhil na wake. IT. IT yut, ah, IT yut wale. Angan tu wale, angan tu wale, bukan tu wale. Ah, moy, aduh, moy wale, aduh, moy. Tu lak je, sih. Kau izin jadi tengah sih last way nak, nasional selam dah iya itu le. Sum pun way nak, pun lagi kau. Aje memory way nak, nasional selam dah iya. Kau izin ke, mi tu wat le, mi mangga muat le. Kaya ni kejeng ke? Nanti nasional selam dah jah. Ready le, lewa. Kau tengah di. Ready le, dok. Tengah, pergi. Yang ni, yang mana dia? Yang ni, nang dia, Max. Ayo, ready leh dong. Ready leh lepa. Azat, nasi an, azat apa antara? Azat leh. Azat sih nang dia. Full tuh tombol ni. Tombol ni lepa. Jadi gua lalu juga. Nang dia, hai nang dia. Hey, lembab loh, lembab, lembab piye kan? Jadi dah pengen agak leh. Okay. Kau, kau, ni am. Dia five dah, five dah tu ni. Kolkata ada lagi kerum tu orang ni. Kolkata pun usah lagi. Kolkata ada lagi Hawra, Hawra ada lagi Hawra tu nak pulsa tu ni. Dari pagi pasun, dari pagi tu di si tingkai leh, max leh, atau si dari pagi kan ni. Aku nang nang dari pagi tu lah. Kolkata aku pak. Kolkata aku usah lagi Hawra di tong. Okay okay, tu dia kau video je. Saya lu senjor lagi. Nai lagi. Kau Manipur lagi. Mai program apa?